Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Doktor dan semua bakal-bakal guru set 38 Kami daripada kumpulan 8 akan membentangkan tentang cabaran pelaksanaan pembelajaran abad ke-21 Saya akan memperkenalkan ahli kumpulan 8 Yang pertama Muhammad Aidil bin Muhammad Khairuddin Yang kedua Nonda Bilah binti Muhammad Razid yang ketiga iaitu saya sendiri, Cik Nuring Sabrina binti Cik Zaki. Yang keempat, Siti Hasma binti Mushkan. Dan yang terakhir, Raja Nur Izzah Atirah binti Raja Idris. Slide ini memaparkan isi kandungan bagi pembentangan kumpulan kami. Baiklah, saya teruskan dengan pengenalan. Pembelajaran abad ke-21 PAK21 telah diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia sejak 2014 lagi. Namun kehadiran wabak COVID-19 yang melanda dunia pada 2019 telah mempercepatkan lagi transformasi digital dalam sistem pendidikan. Baiklah, saya akan terangkan apa itu PAK21. KK 21 merujuk kepada proses pembelajaran yang berpusatkan kepada murid. Murid menjadi fokus utama dalam proses pembelajaran di mana mereka uh, lebih aktif terlibat dalam aktiviti dan pembelajaran mereka sendiri. Contohnya, murid menjalankan eksperimen mudah seperti menyiasat jenis bahan yang boleh larut dalam air, kemudian membuat uh, kesimpulan uh, berdasarkan pemerhatian mereka sendiri dan PK 21 juga berfokus kepada pembelajaran berpusatkan murid dengan mengintegrasikan elemen komunikasi di mana mereka mahir dalam berkomunikasi untuk menyampaikan maklumat dan seterusnya kolaborasi. Uh, murid mahir berurusan dengan orang lain dan saling bertukar idea dengan rakan-rakan yang lain. Untuk pemikiran kritis pula uh, murid mahir mencari jalan penyelesaian dan membuat keputusan. Bagi kreativiti pula, murid boleh memberi alternatif di luar jangkaan yang bersesuaian dengan situasinya. Serta elemen nilai murni dan etika, uh, nilai bermaksud murid menyedari aspek nilai serta hubung kaitnya dengan kehidupan seharian murid juga boleh menyatakan nilai murni berdasarkan isi pembelajaran dan aktiviti yang dilakukan pada pengajaran dan pembelajaran tersebut. Oleh itu, sangat penting untuk guru menerapkan 4K dan start to end dan tidak berfokus kepada 4K sahaja. Ini kerana murid lain ini terdapat 4 belajar. Yang ketiga, kepentingan yang ketiga ialah meningkatkan kecekapan dan daya saing. Contohnya, murid diberi peluang untuk membuat persembahan multimedia dalam bahasa Inggeris menggunakan aplikasi seperti Canva atau Google Slides. Ini uh, dapat meningkatkan kecekapan uh, untuk komunikasi Uh, kemahiran ICT dan keyakinan diri serta kemahiran penting dalam dunia global dan yang terakhir yang keempat ialah membangunkan kemahiran sosial contohnya dalam aktiviti perbincangan kumpulan atau pembelajaran kolaboratif murid uh, dapat belajar mendengar mendengar pandangan rakan-rakan yang lain dan saling berbincang serta murid juga dapat menyelesaikan tugasan bersama-sama ahli kumpulan. Dengan cara itu, ia dapat um, melatih empati, toleransi dan juga kerja sepasukan dalam kumpulan. Itu sahaja daripada saya. Saya serahkan kepada pembentang yang seterusnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Hasnabidin Musan P157682 akan meneruskan cabaran yang dihadapi guru dalam pelaksanaan PAK21. Baiklah, cabaran yang pertama ialah tahap kesediaan guru. Tahap kesediaan guru boleh dilihat melalui dua perkara. Pertama, penguasaan kaedah PAK21 dan yang kedua ialah latihan profesional. Dalam penguasaan kaedah PAK21 menuntut guru untuk mengaplikasikan pendekatan pengajaran yang lebih dinamik, interaktif dan berpusatkan murid. Namun kerana ma guru masih belum benar-benar memahami atau menguasai kaedah ini mereka tidak akan mereka tidak akan mengaplikasi mereka kurang mengaplikasikannya antara pendekatan yang boleh dilakukan seperti pembelajaran kolaboratif kaedah ini memerlukan murid untuk bekerjasama dalam kumpulan bagi menyelesaikan tugasan atau kerja kerana kurang yakin aktiviti kumpulan yang aktif guru masih memilih untuk memberi ceramah atau tugasan individu. Seterusnya, penggunaan alat digital. Teknologi seperti Google Classroom, Quiz, Kahoot atau Padlet sangat membantu dalam meningkatkan interaktiviti pembelajaran. Alat ini dapat menarik minat murid dan meningkatkan perlibatan mereka dalam kelas. Namun, guru yang kurang mahir dalam penggunaan teknologi akan mengelak daripada menggunakannya. Dan terakhir, reka bentuk pembelajaran berasaskan projek atau PBL. Kaedah ini memerlukan guru untuk merancang pembelajaran yang menggalakkan masalah dunia sebenar, kreativiti dan komunikasi. Namun, tanpa latihan atau pendedahan yang mencukupi, ianya akan menyukarkan guru untuk mereka bentuk aktiviti atau rancangan yang sesuai dalam pembelajaran. Aspek yang kedua iaitu kekurangan latihan profesional yang berkualiti dan berterusan. Masalah ini menjadi penghalang utama bagi guru untuk memperkasakan dan melaksanakan PAK21 secara berterusan. Antara isu yang telah dikenal pasti, pertama adalah latihan bersifat umum. Kebanyakan kursus atau bengkel yang disediakan adalah teori semata-mata tanpa memberi fokus yang mendalam terhadap pelaksanaan praktikal di dalam bilik darjah. Sebagai contoh, guru mungkin didedahkan dengan kaedah pembelajaran kolaboratif, tetapi mereka tidak diajar atau dibimbing uh, untuk menilai uh, serta mengawal aktiviti uh, tersebut dengan, terkesan, dengan berkesan. Kedua, tiada kesinambungan latihan. Latihan biasanya dijalankan sekali-kala tanpa sokongan susulan. Ini akan menyebabkan ilmu yang telah diperolehi tidak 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 dapat diamalkan uh, secara berterusan dan mungkin akan dilupakan oleh guru. Dan terakhir sekali, uh, kerana ketiadaan ruang uh, untuk eksperimen dan refleksi. Um, guru perlukan masa dan peluang untuk mencuba kaedah baru, membuat kesilapan serta membaiki diri. Tanpa sokongan uh, apa sokongan daripada pentadbiran dan Uh, pihak sekolah untuk melakukan inovasi ini guru ini akan menyebabkan guru kembali kepada latihan konvensional dalam e proceeding kolokium penyelidikan pendidikan awal kanak-kanak 2023 oleh institut pendidikan guru kampus Tengku Ampot Afzan antara kajian yang diketengahkan adalah tahap kesediaan guru terhadap pelaksanaan elemen pembelajaran abad ke-21 di prasekolah dalam kajian tersebut menyatakan tiga elemen seperti kemahiran, pengetahuan dan sikap mempengaruhi tahap kesediaan guru dalam pelaksanaan pembelajaran abad ke-21. Implikasi kajian menunjukkan tahap kesediaan guru terhadap pelaksanaan PAK21 dapat meningkatkan kualiti PDP di dalam kelas. Kesimpulannya, kekangan kemahiran dan latihan guru merupakan cabaran besar dalam pelaksanaan PAK21. Tanpa latihan profesional yang berkualiti dan sokongan yang berterusan, guru akan terus berada dalam zon selesa dan sukar untuk melaksanakan transformasi pendidikan yang dikehendaki. Sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan bentangkan cabaran kedua dalam pelaksanaan pembelajaran abad ke-21 atau ringkasnya PAK21 yang sangat penting untuk kita fahami dan tangani, iaitu kekurangan kemudahan dan infrastruktur. Pertama sekali, mari kita lihat situasi sebenar di sekolah luar bandar. Walaupun kita hidup dalam zaman digital dan teknologi serba canggih, masih banyak sekolah di kawasan pedalaman dan luar bandar yang belum mempunyai akses internet yang stabil. Sebagai contoh, ada sekolah yang masih bergantung kepada internet hotspot mudah alih yang kadangkala langsung tidak berfungsi jika cuaca buruk atau kawasan tersebut tidak diliputi rangkaian selular dengan baik. Selain itu ada juga sekolah yang kekurangan peranti digital seperti komputer riba, tablet atau LCD projector. Lebih menyedihkan ada sekolah yang mempunyai makmal komputer tetapi malangnya makmal itu tidak berfungsi kerana komputer rosak, tiada penyelenggaraan atau tidak cukup tenaga pengajar mahir. Seterusnya kita lihat isu yang lebih besar iaitu jurang digital. Jurang digital ini bermaksud perbezaan ketara dari segi akses dan penggunaan teknologi antara dua golongan iaitu murid di sekolah bandar dan murid di sekolah luar bandar. Sekolah-sekolah di bandar biasanya lengkap dengan kemudahan teknologi terkini. Malah ada yang sudah menggunakan perisian pintar, sistem pembelajaran interaktif dan papan putih digital. Namun di luar bandar guru masih perlu bergantung kepada papan hitam, buku teks lama dan pengajaran konvensional. Situasi ini telah menimbulkan ketidakseragaman peluang pembelajaran seolah-olah murid bandar belajar di abad ke-21 tapi murid luar bandar masih terperangkap di abad ke-20. Jurang ini bukan sahaja menjejaskan prestasi murid luar bandar malah boleh melemahkan semangat guru yang mahu melaksanakan PAK21 dengan lebih kreatif tapi terhalang oleh kekangan kemudahan. Kesimpulannya, kekurangan kemudahan dan infrastruktur merupakan satu cabaran besar yang tidak boleh dipandang ringan dalam pelaksanaan PAK21. Jika kita mahu melahirkan murid yang berfikiran kritis, celik teknologi dan mampu bersaing di peringkat global, maka kita perlu memastikan semua murid mendapat akses yang sama rata, tidak kira di mana mereka berada. Pihak kerajaan, NGO swasta dan komuniti setempat perlu berganding bahu untuk menyediakan kemudahan asas yang cukup. Hanya dengan itu barulah kita dapat laksanakan PEK21 secara menyeluruh, berkesan dan inklusif tanpa meninggalkan sesiapa pun di belakang. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Nabilah binti Muhammad Razi akan membentangkan cabaran ketiga dalam pelaksanaan pembelajaran abad ke-21 iaitu beban tugas guru dan tahap penibatan murid yang tidak sekatan. Yang pertama kita lihat kepada beban tugas guru. Seperti yang kita sedia maklum, guru hari ini bukan sahaja mengajar, malah turut di beban ini dengan tugas pentadbiran dan pengurusan data serta tanggungjawab kurikulum dan aktiviti luar bilik darjah. Berdasarkan berita harian yang bertajuk guru terlalu dibebani dengan tugasan bukan hakiki, turut menyatakan bahawa guru dibebani dengan pengisian data seperti pengisian sistem padu, pelaporan pelaksanaan aktiviti jasmani, sukan dan kurikulum, pengisian data maklumat pelajar B40 untuk mendapatkan bantuan, bantuan termasuk pemulangan duit makanan asrama. Hal ini memerlukan masa dan tenaga guru. Keadaan ini menyukakan guru untuk merancang pembelajaran dan pembelajaran yang me yang menyeronokkan dan interaktif kerana pembelajaran abad ke-21 ini memerlukan kreativiti, perancangan yang rapi, penggunaan teknologi dan bahan bantu mengajar. Oleh itu, aktiviti seperti pembelajaran berasaskan masalah, pembelajaran inquiry inquiry tidak dapat dijalankan dengan berkesan tanpa masa yang mencukupi guru cenderung untuk menggunakan pendekatan yang lebih mudah dan cepat walaupun tidak selaras uh, sepenuhnya dengan prinsip pembelajaran abad ke-21 Seterusnya Cabaran seterusnya kita boleh lihat dari sudut murid sendiri di mana tahap pelibatan murid tidak sekata. Pembelajaran abad ke-21 menekankan pelibatan murid yang aktif tetapi tidak semua murid berani dan bersedia untuk terlibat uh, dalam pembelajaran secara kolaborasi dan terbuka. Setengah murid bersikap pemalu atau kurang keyakinan atau tidak bermotivasi jika tiada bimbingan. Kedah ini menyebabkan aktiviti aktiviti pembelajaran abad ke-21 seperti pembincangan berkumpulan atau pembentangan menjadi kurang berkesan jika hanya segelintir saja yang terlibat. Oleh itu, guru bukan sahaja merancang aktiviti malah perlu membimbing murid supaya mereka berani dan aktif dalam kelas. Oleh itu beban tugas guru yang tinggi dan pelibatan murid yang tidak sekata menjadi cabaran yang besar dalam memastikan pelaksanaan pembelajaran abad ke-21 dilaksanakan dengan berkesan. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, nama saya Muhammad Aidil bin Muhammad Karudin. Okey saya akan membentangkan cadangan penyelesaian bagi mengatasi cabaran pelaksanaan pembelajaran abad ke-21. Tangan penjenda saya yang pertama adalah memberikan latihan profesional berterusan kepada guru. Guru dapat meningkatkan kemahiran pedagogi dan penggunaan teknologi dalam pengajaran dan dapat mewujudkan peluang pembangunan kejayaan jangka panjang. Okey, yang kedua adalah menambah baik infrastruktur teknologi di se semua sekolah. Okay, sekolah, aa, kerajaan mungkin boleh menyediakan akses internet berkelajuan tinggi dan peralatan digital yang mencukupi di setiap sekolah. Ianya bagi memastikan kesamarataan antara sekolah bandar dan sekolah luar bandar okay, Yang ketiga adalah menyediakan sokongan pentadbiran dan pembiayaan yang mencukupi okay, Pihak kerajaan perlulah menyalurkan dana yang mencukupi untuk keperluan operasi dan pembangunan sekolah Bagi meringankan beban tugas guru dengan sokongan pentadbiran yang lebih efisien Okey, yang keempat adalah melibatkan ibu bapa dalam komuniti dalam menyokong pembelajaran murid. Okey, ianya dapat menggalakkan kerjasama antara sekolah dan komuniti setempat. Aa, bagi memupuk rasa tanggungjawab bersama terhadap kejayaan pelajar. Okey, yang terakhir adalah aa, mewujudkan sistem pentadbiran yang lebih fleksibel dan menyeluruh. Okay, uh, kita dapat menilai pelajar secara holistik Merangkumi akademi sasih dan kemahiran ins insan okay, Dan dapat mengurangkan kebergantungan kepada peperiksaan semata-mata Kesimpulannya, pembelajaran abad ke-21 Membawa banyak manfaat kepada pendidikan negara Pelaksanaannya masih menghadapi pelbagai cabaran yang perlu diatasi Oleh itu, kerjasama antara pihak Uh, termasuklah kerajaan, pentadbir sekolah, guru, ibu bapa dan murid Amatlah penting bagi memastikan kejayaan pelaksanaan uh, pembelajaran abad ke-21 Atau sikatannya adalah PAK-21 Usaha yang berterusan dan komitmen yang tinggi akan membantu Menghujudkan sistem pendidikan yang relevan dan berdaya saing Untuk melahirkan generasi masa depan yang berkualiti tinggi Okay, itu saja pada saya. Aa, terima kasih.